daripada pasukannya. Formasi pasukan Sabah FC 3-4-3 di atas kertas. Sepakan ini Nazirul mengantar ke tengah, mencari pemain pasukan Sabah, Ifedayo mengeluarkan Gary Steven Robat. Bola tinggi, peluang pertama seawal. Momentum cari Ifedayo, Gary Steven Robat berada di situ. Tentang ke depan ataupun Emmanuel Lotti sebentar tadi tak lepas bolanya. Pada Gary Steven Robat, pada Nazirul, balik pada Gary. Gary menghantar pada Nazirul Naim. Minik ada di situ. Gary Steven Robat hadapan Bantik daripada mencari Stuart. Bantik ataupun Taiki yang berada di situ. Satu tackle, lewat tackle tersebut, dikeluarkan oleh pertahanan pasukan Melaka. Taiki, bola kembali kepada Gary Steven Robat, membuat percubaan Gary. Bahagian kanan tiang gol pasukan Melaka dilakukan oleh pasukan Sabah. Kita saksikan sekali lagi percubaan Gary Steven Robat. Taiki kepada Gary Steven Robat, mencari larian mungkin Nazirul ataupun Jose Imbalo. Cantik antaranya. Likas, ada beberapa percubaan daripada kedua-dua pasukan setakat ini, namun tiada yang mendatangkan atau menghasilkan gol. Gary Steven Robat mencari Taiki. Bagaimana Gerald ke belakang kepada Gary Steven Robat. Gary mencari Jose Imbalo, dikeluarkan sekali lagi bola tersebut. Gary kepada Gary Steven Robat. Gary datang kepada Gary Steven Robat. Siapa yang mencari oleh Gary? Mungkinkah Taiki Kagayama? Bola tak lepas sekali lagi dalam keadaan keadaan becak ini. Namun Taiki berlari ke depan. Cantik skill daripada Sony. Bersalahkan. Akan percuma bagi pasukan Melaka. Pasukan Melaka. Ifedayo sekali lagi. Hari ini Gary berjaya untuk memenangi Melaka di bahagian atas. Ifedayo, Adriano dan juga Sony Nordic. Kepada Gary, cari Taiki. Tesu ada di situ kepada Gary Steven Robat. Taiki kembali kepada Gary. Balik ke mengawal keadaan. Kembali kepada Gary. Gary Steven Robat. Wilson mencari Gary. Robat kepada Gary Steven Robat. Gary dibayangi oleh dua pemain. Kepada Gary Steven Robat. Masih lagi Gary. Gary berjaya untuk terus mengawal keadaan kepada Taiki. Dominic kembali kepada Gary. Kepada Gary. Kembali kepada Park. Gary kepada Stu Wilkins di hadapan. Dan berjaya dihadang oleh pertahanan pasukan Melaka. Adriano turun ke bawah. Adriano masih lagi bawa bola. Mengeluarkan. Balik kepada Gary Steven Robat. Belakang Stu Wilkins kepada Jose Imbalo. Lepas. Bola dikeluarkan. Putaran. Jaya. Park. Namun. Lagi kepada Gary Steven Robat. Siapa yang ada membantu Gary? Ada. Gary Steven Robat. Gary. Dibayangi oleh. Ada 5 midfield. Bahagian tengah. Pasukan Melaka. Gary. Kepada yang ada. Ada Gary Steven Robat mencari Taiki. Arfami kepada Gary Steven Robat. Gary cari Jose Imbalo. Well, kepada Gary Steven Robat cari Amriah yang bermain. Gary bola tersangkut di situ namun. Dan bola dikeluarkan. Amriah Imbalo. Cantik awal keadaan. Gary Steven Robat bawa bola ke hadapan. Imbalo. Kalau tidak pastinya antaranya kurang cermat daripada Amriah yang pula kali ini. Gary Steven Robat. Depan. Cari larian. Jared Gadit Mumpak Tesu berjaya untuk dapatkan bola. Gary Steven Robat. Gary cari Amri. Oh. Antar kepada Gary Steven Robat. Gary. Cantik daripada Gary. Masih lagi Gary. Siapa yang dicari oleh cari Adriano. Pas ke kanan dan Gary berada di situ. Arfami Cikman kepada Gary Steven Robat. Gary cari siapa di bahagian kanan. Ada Umaring, ada Irfan. Masih lagi Syukri. Namun berjaya Gary dan juga Dominic untuk memenangi bola tersebut. Gary mencari siapa. Gary Steven Robat.
di bagian kiri. Gol! Zaharul Nizam sebentar tadi mengantar kepada Sonny Nonde yang mengambil sedikit masa dan percubaan beliau terkena tiang. Ada Umareng di bagian kanan. Gary berada di situ. Di mana? Lagi kepada Gary, cantik kombinasi permainan dan antara. Pendek kepada Gary. Gary kepada Taiki. Gary kembali. Kurang cermat hantaran beliau. Gary ada di situ untuk Fedayo menanti siapa. Ada Harith naik antar mencari Fedayo. Namun Nafi berada di situ untuk memenangi bola. Terlepas daripada Kanu Fahmi Cemat. Dikeluarkan oleh Gary Steven Roman. Kepada Gary. Hantar. Ayo kita saksikan 14 percubaan dari Sabah.